Hari ini, kita akan selami kisah di sebalik pembentukan Malaysia. Satu peristiwa besar yang bukan sahaja melahirkan sebuah negara baru, tapi juga mengubah terus landscape politik di Asia Tenggara. Dan inilah tarikh penentunya, 16 September 1963. Tarikh ini, ia adalah puncak kepada satu perjalanan yang penuh dengan rundingan yang po, bukan main sengit, cabaran geopolitik dan impian besar untuk membina sebuah negara bangsa yang baru. Ini persoalan utamanya kan? Kenapa para pemimpin persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sarawak dan Borneo Utara bersetuju nak bergabung padahal negara yang bakal dibentuk ni terpisah oleh Laut Cina Selatan? Jawapannya, jauh lebih kompleks daripada yang kita sangka. Okey, Jom kita fahamkan satu persatu. Mula-mula kita tengok macam mana negara ni dilahirkan. Lepas tu, kita dalami sebab-sebab di sebalik penyatuan ni, kita ikut perjalanan rundingan yang berliku, kita lihat ancaman luar yang dihadapi dan akhir sekali, macam mana sebuah identiti baru cuba dibentuk. Bahagian pertama, kelahiran sebuah negara. Dan ya, permulaannya memang rumit. Penting untuk kita faham, pembentukan Malaysia ni bukan macam satu proses mula jadi. Tak. Ia sebenarnya sebuah projek politik yang didorong oleh pelbagai tekanan, sama ada dari rantau kita sendiri maupun dari peringkat global pada masa tu. Bayangkan, gabungan ni menyatukan empat entiti yang sangat-sangat berbeza. Kita ada Persekutuan Tanah Melayu yang dah pun berdeka, Singapura yang merupakan sebuah pelabuhan kosmopolitan yang sibuk, serta Borneo Utara dan Sarawak yang masa tu masih lagi di bawah naungan British. Setiap satu wilayah ini ada sejarah, demografi dan kepentingan masing-masing. Jadi nak satukan mereka semua memang satu cabaran yang besar. Sekarang, jom kita cuba fahamkan apa sebenarnya daya penggerak di sebalik semua ini. Apa yang membuatkan semua pihak yang berbeza ni bersetuju untuk bersatu, walaupun hakikatnya masing-masing ada agenda tersendiri. Jadual ni memang menarik, sebab ia tunjukkan dengan jelas yang semua orang mahukan Malaysia, tapi atas sebab yang berlainan. Bagi tanah Melayu, kebimbangan utamanya ialah pengaruh komunis yang makin kuat di Singapura. Bagi British pula, ini cara terbaik untuk melepaskan tanah jajahan sambil pastikan rantau ni kekal stabil. Singapura nampak ini sebagai jalan pintas untuk merdeka. Manakala Sabah dan Sarawak pula, ini peluang untuk merdeka lebih cepat daripada British. Gabungan semua kepentingan ni lah yang buat rundingan jadi rumit, tapi pada masa yang sama, ia juga yang memungkinkan pembentukan Malaysia dan petikan daripada Perdana Menteri pertama kita Tunku Abdul Rahman ni ia merumuskan visi di sebalik gagasan Malaysia ia dibentangkan bukan sebagai satu bentuk penaklukan tapi sebagai satu cara untuk membebaskan jiran-jiran kita daripada penjajahan dan membentuk sebuah negara berdaulat yang lebih besar dan lebih kukuh Seterusnya, kita lihat prosesnya. Sebab nak bina sebuah negara baru daripada wilayah-wilayah yang berbeza ni dah tentu bukan kerja yang mudah kan. Ia perlukan rundingan, tolak ansur dan diplomasi yang sangat teliti. Dan kalau kita tengok garis masa ni, prosesnya berlaku dengan sangat pantas. Dari idea yang dicadangkan oleh Tunku pada Mei 1961, ia menjadi kenyataan dalam masa lebih kurang 2 tahun saja. Memang luar biasa. Setiap tarikh ini adalah satu langkah penting yang memacu pembentukan Malaysia. Jadi, Suruhanjaya Kobok ni sangat penting. Kita kena faham, sebelum apa-apa keputusan dibuat, satu usaha besar telah dijalankan untuk betul-betul dengar apa kata orang ramai di Borneo. Ia bukan sekadar formaliti. Mereka adakan 50 perjumpaan, terima beribu-ribu memorandum, semua ni untuk pastikan suara rakyat tempatan didengari. Dan laporannya mengesahkan, ya, majoriti memang sokong gagasan Malaysia. Tapi dengan beberapa syarat dan syarat-syarat ni timbul daripada kebimbangan utama Sabah dan Sarawak. Mereka risau yang mereka akan didominasi oleh Tanah Melayu yang dah lebih maju dari segi politik dan ekonomi. Jadi untuk tenangkan hati mereka, beberapa jaminan unik telah dirundingkan. Perkara-perkara inilah yang menjadi teras perjanjian tersebut ia memberikan Sabah dan Sarawak kuasa autonomi dalam bidang-bidang utama contohnya imigrasi yang membolehkan mereka kawal siapa yang boleh masuk ke negeri mereka serta jaminan kebebasan beragama dan bahasa jaminan-jaminan inilah yang menjadi kunci persetujuan mereka dan ia kekal relevan sebagai asas hak-hak negeri itu sampai ke hari ini tapi, betul-betul masa perjanjian dalaman hampir selesai, tiba-tiba gagasan Malaysia ni berdepan pula dengan tentangan hebat dari negara-negara jiran. Ia satu ujian getir yang hampir-hampir menggagalkan segalanya sebelum ia bermula. Dua perkataan ni, Ganyang Malaysia. Inilah slogan yang paling diingati dari zaman tu. Ia adalah laungan perang dari Indonesia di bawah pimpinan Presiden Sukarno yang melancarkan kempen konfrontasi untuk menghancurkan negara baru ni yang dia anggap sebagai satu bentuk penjajahan baru oleh British. Jadi Malaysia yang belum pun lahir ni dah rasa macam terkepung. Di Brunei satu pemberontakan bersenjata meletus yang akhirnya buat Brunei tarik diri. Pada masa yang sama, Filipina pula membuat tuntutan rasmi ke atas Borneo Utara. Dan yang paling bahaya, Indonesia melancarkan konfrontasi, sebuah konflik bersenjata yang menyaksikan pencerobohan askar di Johor dan juga Sarawak. Secara ironinya, nasib dua wilayah ni sangat berbeza. Brunei, yang mulanya berminat, akhirnya memilih untuk tak jadi sertai. Manakala Singapura yang merupakan antara penggerak utama terpaksa dipisahkan dari persekutuan hanya dua tahun selepas pembentukannya pada tahun 1965. Ini menunjukkan betapa rapuhnya gabungan awal ini. Walaupun menghadapi tekanan luaran yang begitu dahsyat, para pemimpin kita tetap teguh dengan pendirian mereka dan ini membawa kita ke babak terakhir, kelahiran sebuah negara yang menentang segala rintangan. Okey, sebagai tindak balas kepada bantahan dari Indonesia dan Filipina, satu lagi langkah terakhir diambil. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau PBB telah hantar satu misi untuk sekali lagi sahkan pandangan penduduk di Borneo. Ini menyebabkan tarikh pengisytiharan terpaksa ditunda dari 31 Ogos ke 16 September. Tapi keputusannya tetap sama, majoriti rakyat menyokong Malaysia. Dan akhirnya pada hari yang penuh bersejarah itu, di stadium yang sama di mana kemerdekaan tanah Melayu diisytiharkan enam tahun sebelumnya, Malaysia pun dilahirkan. Ia adalah kumuncak kepada segala rundingan, pengorbanan dan perjuangan. Jadi, persoalan yang timbul, adakah pembentukan Malaysia ni satu pengakhiran kepada sebuah perjuangan ataupun ia sebenarnya satu permulaan kepada perjuangan yang lain? Walaupun 16 September 1963 tu menandakan tamatnya era penjajahan untuk Sabah, Sarawak dan Singapura, ia juga merupakan permulaan satu perjalanan baru yang panjang dan mencabar, iaitu untuk membina satu identiti kebangsaan yang sama daripada kepelbagaian yang wujud. Mesej utama yang perlu kita faham dari sini ialah pembentukan Malaysia bukanlah sesuatu yang berlaku secara mudah atau semula jadi. Ia adalah hasil tekad politik yang luar biasa. Warisan daripada rundingan rumit inilah keseimbangan antara kuasa autonomi dan identiti yang terus membentuk fabrik sosial dan politik Malaysia sehingga ke hari ini.